Bagan minta Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri menyatakan jumlah pelaburan oleh BlackRock atau syarikat yang kaitan dengan ia dalam Malaysia, sebutkan dalam negeri mana dan apakah impak kepada ekonomi negara sekiranya semua pelaburan BlackRock berpuluh-puluh tahun kebelakangan ini digugurkan. Terima kasih. Yang berhormat Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri, silakan. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Bagan. Izinkan saya memberi penjelasan dan maklum balas daripada Kementerian MITI ataupun Pelaburan, Perdagangan dan Industri mengenai persoalan ahli Yang Berhormat Bagan berkenaan pelaburan BlackRock di Malaysia. Terlebih dahulu, izinkan saya menekankan kembali beberapa fakta yang penting berkenaan BlackRock seperti yang diperjelaskan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri semasa sesi waktu pertanyaan Perdana Menteri pada 25 Jun baru-baru ini. Pertamanya, BlackRock ialah pengurus aset terbesar di dunia dan setakat 31 Mac 2024, aset di bawah pengurusan syarikat tersebut bernilai lebih kurang 49.35 trilion ringgit ataupun 10.5 trilion US dollars. Ia memegang saham dalam hampir semua syarikat tersenarai awam di seluruh dunia dan juga dana-dana berdaulat bagi negara-negara seperti Saudi Arabia, Emirat Arab Bersatu, Oman, Bahrain dan juga Indonesia. Dan keduanya, BlackRock telah berada di Malaysia sejak tahun 1990-an. Menurut data yang diperoleh secara terbuka, setakat Mei 2024, BlackRock sebagai sebuah firma pelaburan global sudah memiliki pelaburan equity di dalam 100 syarikat tersenarai di Malaysia, merangkumi sektor industri dengan tiga entiti terbesar merupakan institusi perbankan di negara ini. Jadi secara keseluruhannya, mereka memiliki aset bernilai sekitar 27.5 bilion ringgit di Malaysia, 20.5 di bursa dan 7 bilion ringgit di dalam bond kerajaan dan corporate di Malaysia. Tuan Yang Pertua, izinkan saya juga memperincikan maklum balas kementerian kepada persoalan ahli Yang Berhormat Bagan menerusi beberapa penghuraian yang berdasarkan kepada konteks berikut. Pertamanya, senarai pelaburan BlackRock dalam pasaran saham dan bond pada dasarkan semakan di antara pelaburan BlackRock di dalam pasaran bond terbitan kerajaan adalah di Malaysia Sukuk Global Berhad, Exim Bank, Malaysia Wakalah, Petroleum Nasional Berhad, Malaysian Sovereign Sukuk Berhad. Dan juga turut di keduanya maklumat syarikat yang telah melabur di Malaysia, ini bagi dari segi FDI ataupun foreign investment dengan pegangan saham BlackRock. BlackRock merupakan pegang saham bagi beberapa syarikat multinasional besar yang beroperasi di Malaysia termasuk Microsoft, Boeing, Intel dan Texas Instrument. Ketiga, maklumat pelaburan syarikat-syarikat yang berkenaan mengikut negeri dan klasifikasi industri. Syarikat-syarikat seperti Microsoft, Boeing, Intel dan Texas Instrument mempunyai pemilikan saham oleh BlackRock ini menyumbang kepada pembangunan industri dan negeri melalui projek pelaburan yang dijalankan di Malaysia. Ini termasuk Intel yang menyumbang kepada pertumbuhan semiconductor di Pulau Pinang, Infineon di Melaka dan di Kedah, Texas Instrument di Melaka juga dan di Kuala Lumpur, dan subsidiary Boeing iaitu Aerospace Composite Malaysia dalam industri aruan angkasa di Kedah. Microsoft yang baru-baru ini mengumumkan pelaburan pula akan menyumbang kepada pembangunan infrastruktur pusat data di lokasi baru yang akan ditentukan kemudian. Keempatnya, maklumat dari segi pekerjaan dan nilai pelaburan bagi syarikat-syarikat yang berkenaan. Syarikat-syarikat saya nyatakan sebentar tadi merupakan pelaburan asing yang telah membuat pelaburan yang signifikan di Malaysia serta mewujudkan peluang pekerjaan. Contohnya Intel, pelaburan sebanyak RM32 bilion dan menggaji lebih daripada 10,000 orang pekerja. Texas Instrument, RM13 bilion, 2,000 pekerja. Boeing, RM300 juta, 900 juta pekerja dan sebagainya. ROM di Kelantan juga RM3 bilion dan menggaji 2,000 orang pekerja. Untuk ekspor pula, bagi syarikat-syarikat yang berkenaan, contohnya Intel telah menyumbang RM50 bilion nilai ekspor, Texas Instrument RM20 bilion, Microsoft RM15 bilion dan sebagainya. Jadi saya harap penjelasan tadi untuk Bagan, kalau ada pengguguran pelaburan BlackRock dari Malaysia sekiranya lah berlaku, tak sejelas sekali akan mendatangkan implikasi dan kesan negatif kepada usaha untuk merealisasikan agenda pelaburan negara. So, itu jawapan saya kepada Yang Berhormat Bagan. Terima kasih. Soalan tambahan Yang Berhormat Bagan. Terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri atas jawapan lengkap yang diberikan. Nah, saya nak tanya, kalau kita lihat pelaburan daripada BlackRock dalam Malaysia sejak tahun 90-an adalah berdasarkan semata-mata urusan perniagaan dan juga pulangan yang mereka boleh dapat daripada itu pelaburan mereka. Adakah
pada mana-mana ketiga, adakah BlackRock pernah menggunakan pelaburan mereka untuk mempengaruhi dasar-dasar negara, dasar-dasar berkaitan dengan isu-isu tertentu seperti mana yang diwawakan oleh pihak yang tidak bertanggungjawab? Kerana ini semata-mata adalah dari unsur pelaburan saja. Dan pada masa yang sama, sekiranya ada pihak tertentu yang hendak mengharamkan itu pelaburan institusi-institusi besar seperti BlackRock, adakah ia juga akan menjejaskan pelaburan yang kita ada bukan sahaja di rantau ASEAN, kerana semua ini ada linkages, ada kaitan, tapi juga di peringkat antarabangsa? Sekian, terima kasih. Yang Berhormat Menteri, untuk jawapan. Dari sudut kementerian kita, memang kita tidak ada berurusan dengan BlackRock lah. Jadi urusan kita bersama-sama dengan syarikat yang seperti Microsoft, Intel dan sebagainya. Kita tidak ada urusan dengan pemegang saham termasuklah BlackRock. Jadi tidak terbangkit isu yang dibangkitkan tadi oleh Yang Berhormat Bagan. So, soalan kedua tadi. Kerana BlackRock juga ada pelaburan dalam negara-negara lain. So sekiranya kita tak benarkan pelaburan BlackRock, kita pun ada kesan tentang hubungan dari segi perdagangan dengan negara-negara lain juga. Tapi isu tu yang bawa banget tak terbangkit kerana tidak ada apa polisi atau dasar yang kita menghalang syarikat-syarikat seperti BlackRock, Vanguard ataupun mana-mana syarikat lain yang ada kepentingan dalam syarikat-syarikat global ini ataupun kepentingan dalam syarikat-syarikat yang tersenarai dalam Malaysia. Kita tidak ada apa perlibatan ataupun tidak ada polisi yang menghalang mereka buat masa kini. Terima kasih.